Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mukta. Setiap kali orang bukan Melayu menulis tentang sesuatu kelemahan orang Melayu, kita boleh jamin jawapan dari cyber trooper yang Melayu iaitu pergi balik tongsan. Jika saya menulis tentang kelemahan yang sama, jawapan yang biasa adalah DAP, berapa DAP bayar kamu? Ataupun, anda seorang liberal dan penyokong LGBT. Ataupun, awak tak pakai tudung, buat apa kami dengar cakap awak? Ada juga yang tanya saya, adakah anda seorang Muslim? Jadi, ini soalan saya. Apa yang patut kita lakukan untuk membuka minda orang Melayu? Memakai tudung tidak akan menjadikan mesej saya kurang kritikal. Hari ini si cyber trooper minta saya pakai tudung. Keesokannya, apa lagi dia minta saya buat? Pakai nikap. Lepas tu pakai hijab. Kemudian apa lagi? Mungkin dia akan arah saya jangan kritikkan Pak Lebeh dan pemimpin Melayu yang makan rasuah. Apabila saya bertanya rakan-rakan Melayu dan bukan Melayu, sama ada mereka pernah duduk bersama-sama dan membincangkan isu-isu penting tentang masa depan Malaysia, Jawapan yang biasa daripada orang bukan Melayu ialah dulu kami rapat di sekolah tapi tidak lagi. Saya takut apa saja yang saya katakan akan buatnya tersinggung. Saya enggan cakap banyak kerana apa yang saya kata akan buatnya sakit hati walaupun saya beri fakta saja. Orang yang Melayu pula akan berkata Apabila dia bercakap tentang ahli politik Melayu, dia sengaja-ngaja membangunkan isu rasuah dan kurang integriti. Mengapa dia hendak memusuhi orang Melayu dan menyakit hati orang Melayu? Kedua-dua mereka ni tidak akan membuat sebarang percubaan untuk bertemu separuh jalan ataupun terus berinteraksi. Jadi, kalau semua perkara dianggap sensitif, macam mana kita nak selesaikan masalah yang dalam Malaysia? Namun, banyak peluang untuk mencapai persefahaman. Dalam masa tempoh dua minggu ini, lima orang Melayu telah menunjukkan bagaimana mereka telah keluar dari kabus kejahilan. Yang paling terkenal di kalangan mereka ialah Said Sadik, Said Abdul Rahman. Penceramah jemputan pada pelancaran buku Ki Tuan Jai yang bertajuk Lim Kit Siang Malaysia First. Anggota Parlimen MUA, iaitu Said Sadik yang juga co-founder atau pengasas bersama Parti Ikatan Demokratik Malaysia ataupun Muda telah mengalami kelahiran semula politik ataupun political rebirth ataupun kesedaran semula reawakening bila dia remaja beliau percaya naratif UMNO Baru yang menggambarkan Lim sebagai syaitan yang ingin memusnahkan FELDA, MARA, Tabung Haji, FELCRA dan institusi lain yang membantu orang Melayu yang kurang bernasib baik tetapi pandangan Said telah berubah pada tahun 2015 dan 2016 apabila beliau dan Lim memulakan interaksi pertama mereka ketika beliau menjadi penyelidik di Kerajaan Negeri Negeri Johor Said jadi kagum dengan pendedahan Lim mengenai skandal 1MDB dan penglibatan selanjutnya membuatkannya sedar bahawa mereka kongsi banyak perkara yang sama perkara seperti pendidikan kanak-kanak kesihatan rakyat Malaysia infrastruktur yang berkesan keadilan dan sebagainya dia memberi kredit kepada Lim kerana memulakan gerakan undi 18 50 tahun sebelum ini yang kemudiannya terbantut sehingga Said Saddiq membangunkan inisiatif ini beberapa tahun yang lepas. Nilai yang sama seperti reformasi, decentralisation adalah antara pelbagai pertukaran yang Said berpendapat dikongsi oleh berjuta-juta orang dalam wawasan mereka tentang masa depan Malaysia baru. Dia juga berkata, perjalanan ini adalah untuk mengubah hati dan fikiran orang ramai. Said Sadi menyalahkan Biro Tata Negara ataupun BTN kerana merosakkan pandangannya dan berkata beliau kagum dengan cara DAP tidak putus-putus memberi peluang kepada golongan muda untuk diasuh untuk menjadi pemimpin masa depan Alicia. Kesedaran kedua ialah seorang Melayu dari Sarawak yang berkata bahawa dia gembira apa dapat peluang apabila dia dapat peluang pindah dari Kuala Lumpur di mana dia merasa suasana toksik di kolejnya, tempat dia bekerja sebagai pensyarah. Dia kembali ke Kuching, bandar di mana ia berasal. Dan dia kata dia dapat bergaul dengan bebas dengan orang-orang dari lain agama dan budaya. Beliau telah menarik perhatian anak-anaknya dan juga pelajar kolejnya untuk menghargai keharmonian yang diamalkan oleh rakyat Sarawak. Tetapi beliau menyatakan kebimbangannya yang rakyat Sarawak mungkin tidak dapat hentikan pengimportan pengaruh orang Melayu semenanjung yang dia kata kuat memecah belah komuniti lain. Yang ketiga ialah seorang wanita Melayu di mana skandal Azam Baki mengubah fikirannya tentang peranan orang Melayu yang berkuasa sebagai pengarah atau CEO atau pengurus. Dia berkata bahawa Azam sungguh angkuh dan tabiatnya sungguh memalukan dan tidak bermaruah dia azam diamanahkan untuk membersihkan institusi dan orang yang korup. Tetapi dia sendiri enggan berterus terang mengenai urusan sahamnya sendiri. Walaupun begitu, wanita ini berkata bahawa dakwaan mengenai Zeti Akhtar Aziz, bekas gubernur Bank Negara dan uh, 700 juta ringgit 700 juta ringgit yang terikat dengan suami Zeti lebih dahsyat dari dakwaan rasuah azam wanita ini berkata bahawa pada suatu masa dia telah menjadi mangsa penipuan bank banking scam dan beberapa ribu ringgit telah disalurkan daripada akaun banknya dia mendakwa yang dia telah tulis pada bank negara atas nasihat banknya yang telah memberikannya butiran akaun si penipu itu. Tetapi dia kata, bank negara tidak mahu ambil tahu. Dia berkata yang sebagai seorang ibu tunggal, wang itu adalah jumlah yang besar untuknya. Dia kata yang dia tidak lagi percaya pada orang Melayu untuk mengendalikan wang. Dia kata yang pada masa dulu, dia fikir bahawa ahli politik saja yang tidak boleh dipercayai tetapi dia kata nampaknya mereka bukan satu-satunya jerung dalam kehidupan di Malaysia. Lagi seorang Melayu menghubungi saya melalui media sosial dan berkata yang skandal Azam ni menunjukkan bagaimana penjawat awam, ketua agama dan ahli politik tidak boleh dipercayai. Dia berkata bahawa mereka memecahkan rakyat yang berbilang bangsa dan selepas itu membuat kami menuding jari, menuduh antara satu sama lain. Dia berkata ahli politik ketawa sepanjang perjalanan mereka ke bank dan mereka menjadi lebih kaya manakala kita semua ni terpaksa makan dedak dan menjadi lebih menderita. Tetapi peringatan yang paling pedih ya tentang erti perkemanusiaan dan menjadi seorang rakyat Malaysia telah datang daripada seorang budak Melayu yang berusia 23 tahun. Dia berkata yang tempat tinggalnya berhampiran dengan Sri Muda dan ia marah kerana kaumnya sendiri telah kehilangan pandangan tentang perkara yang benar-benar penting dalam hidup sebagai seorang lelaki muda dia kata yang dia selalu diberitahu bahawa dia mesti mengambil berat tentang orang lain kerana agama Islam adalah adalah agama yang aman, adil dan mulia tetapi dia kata semasa banjir baru-baru ini dia telah diberi amaran kerana ia telah membantu orang yang bukan Melayu dan keluarga yang bukan muslim dia berkata yang dia telah kehilangan harapan terhadap ahli keluarganya sendiri dan juga generasi yang lebih tua dia juga berdoa agar anak muda Malaysia tidak akan terlepas pandangan tentang perkara yang penting seperti sifat kemanusiaan jadi saya tanya anda. Adakah lebih ramai orang Melayu akan menilai semula apa yang mereka telah diajar sebelum ni? Isu tentang perkauman dan agama? Tahukah anda yang kapal kontainer atau kapal tangki minyak memerlukan beberapa batu ya untuk ia dapat berpusing balik atau berhenti atau mengubah laluannya? rakyat Malaysia telah menerima lebih dari lima dekad penyucian otak, brainwashing. Anda tidak boleh anggap yang pemulihan minda rakyat Malaysia ni, terutama sekali minda orang Melayu, boleh diubah dalam satu dua hari saja atau mungkin beberapa minggu. Tempoh masa 22 bulan oleh Pakatan Harapan juga tidak mencukupi untuk menghapuskan kerosakan yang telah dilakukan oleh UMNO Baru BN dan juga PAS selama lebih lima dekad. Malaysia akan menjadi lebih baik dan progresif tetapi perubahan ini tidak akan berlaku dengan sekelip mata. Saya berpendapat yang negara ini masih banyak harapan untuk Malaysia negara ini boleh berubah untuk kebaikan kesemua kaum dan komuniti di Malaysia. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.